15 con nữa sao? Vậy anh ơi. Cái kiểu ấy. Ra ra. Đấy cần. Ôi, ta thấy tụi này. Tao sẽ đi sắp tụi nó. Tao sẽ Thank you.
Tukar banyak pula, Zafar dengan Zuid, Rahman dengan Farni. Mana? Arisa! Aku dengan kau ada baik. Kau panggil. Kal. Panas, Rahman. Ya, panas. Jadi,